Selamat petang kepada penonton-penonton YTV. Hari ini YTV berada di Pasar Malam Jalan Pos ataupun Jalan Lela, berdekatan dengan Pos Laju, juga pejabat pos, juga berdekatan dengan Tun Razak. Oke, hari ini petang ini saya bersama dengan kru YTV akan merungkai sejarah, mungkin sejarah ataupun pengalaman-pengalaman perniaga-perniaga yang berada di sekitar sini. Untuk makluman juga ya, di sini menyediakan SOP untuk pengunjung-pengunjung datang, terutamanya kepada pengunjung luar, agar menulis nama dan mengikut kesesuaian yang telah pun kerajaan berikan kepada pengunjung pasar malam. So mungkin kita boleh tunjukkan sedikit demi sedikit peniaga-peniaga di sini dan mungkin akan bertanya langsung kepada peniaga. Oke, baiklah. Sekarang kita berada di Jagung Manis. Hai, selamat petang. Hai. Jadi kita mau interview lagi kan? Oke, boleh kami tahu di sini berapa lama sejak berniaga? Di sini Iya, berniaga di sini sejak tahun berapa? kalau kira tahunnya lama juga lah, agak-agak dari awal buka pasar malam tahun 90-an. Oh, sekitar tahun 90-an. Oke, sejak PKP berlangsung, bila berlangsung di sini? Selepas PKP itu bila baru bermula di sini? 15 hari bulan 6. Oh, 15 hari bulan April. Jadi 6. 6. Oh iya, 6. Jadi ada typo sedikit. Jadi ini sejaklah jualan yang ada. Ini sebenarnya Di sini terdapat menjual seperti kue apa nih? Jagung. Ada jagung rebus di sini. Mungkin ada kacang rebus juga di sini. Ini antara koleksi yang dia jual, tapi mungkin ada banyak lagi sebenarnya yang kita perlu lihat. So kita berada di sini. Hai kak. Okey, wait ah. Okay, hai guys. Amru dan Kira. Sekarang kita orang berada di pasar malam yang kita fikir ini antara pasar yang paling tua di Sandakan. So, macam kakak tu cakap tadi, ada awal 90-an, tahun 90-an. Tapi selepas kita orang riki-riki, kita orang tinjau-tinjau tadi, sebenarnya pasar ni lebih tua daripada apa yang kakak cakap. Ya, tapi dia baru di sini dalam sekitar 90-an. Tapi itu dia. Itu dia. Sini kita kira. Ya, sini kita macam dah nampak pula peta lampu tinggi. Alright, baru nampak view. Okey. Kalau menurut ini kajian yang sangat tepat sekali, sebenarnya pasar malam Sandakan ini yang bersebelahan dengan pejabat pos besar Sandakan dekat dengan Taman Tun Razak ni dibuka pada awal 80-an. Ya, sekitar 85. Yes, tapi lebih awal sebenarnya tapi kira. lebih awal lagi. 1984. Dan juga ada sejarah pindah memindah, betul tak? Yes, ada sejarah perpindahan tempat. Dulu tempat ni kira orang bilang kosong. Macam Pak Cik Bandel tu tadi, Haji Bandel tu bilang telanjang bah semua tempat ni. Kosong lah. Ya, kosong. Tapi dia berpindah daripada kawasan bandar, orang bilang di mana? Dekat dengan macam panggung wayang. Yes, panggung. Dekat dengan panggung wayang, tapi ada kekangan di sana sebab Yeah. tempat tu untuk laluan orang. Laluan utama. Jadi agak-agak mengganggu sikit. Ya, dekat dengan apa dia bilang? Panggung apa tadi ya? Dia macam payung-payung panggung-panggung ranger lah, macam gitulah. Adalah satu panggung wayang. Tapi kalau orang sana kan dia akan tahu itu panggung Pasti apa tahu. sebenarnya. Panggung wayang yang pertama di sebelah sana dan pasar ni pun berasal daripada sana. Jadi disebabkan laluan itu menjadi laluan yang sibuk dan memang tak sesuai untuk orang berniaga begini kerana kenderaan akan singgah kan. Kenderaan laluan utama Jadi dipindahkan ke kawasan ini pada tahun 1984. Jadi boleh kita anggarkan pasar yang lama tu era 70-an lah. Dalam era 70-an lah. Awal-awal 70-an mungkin Ya, atau mungkin ujung 70-an. Jadi
kita sudah cerita sedikit sejarah dia. Ya, Jadi itu kita sejarah. mau tinjau betul-betul apa sebenarnya perniagaan yang ada di sini dan ada yang lebih legend. Kita akan sentuh yang tu sebab dalam banyak-banyak tempat yang ada di sini ada masakan atau makanan yang menjadi tumpuan tumpuan orang sejak dulu ramai. lagi dan budak-budak sekolah akan singgah di situ dan boleh kita kata itu antara peniaga yang paling awal yang berada di pasar malam ni. Dan paling best tumpuan tu menjadi tumpuan sehingga kini. Ya, Jadi betul. itu sebenarnya yang kita Ya. nak tahu tu lagi, lebih tahu lagi benda lah. Jadi daripada tahun 84 sampailah sekarang peniaga tu masih ada di sini. Ya. Yang kita boleh bagi clue sedikit, dia peniaga makanan dan satu lagi peniaga barang baju bandel. Ya. Okey, right. Sambil-sambil kira kita tengok Ya, kita suasana. mungkin boleh tunjukkan sikit suasana pasar malam di Ya, sini. tu nah. Beginilah suasana dia. Akan penuh dengan asap-asap ya. Ya, betul. Bukan pasar malam Sandakan kalau anda ada asap. Ya, Kalau anda ada asap, anda berasap lah itu orang. sebab di sekitar sini macam jualan macam goreng-goreng. Di sebelah sana ada sayap dan memang akan merasap lah sebelah sana. Oh, kita belum lagi tinjau sebelah sana Ya, kan? ini belum sebelah sana, ini baru Baru sebelah sini? Baru di pintu laluan masuk. Oh. Jadi Okey, jom. Okey, ada cendol, ayam RM1 seketul, ada kelapa muda, mangga, teh ais coklat, kau. Okey, ada orang membeli. Confirm kau sebab ramai yang singgah di situ. Sebelahnya ada kuih cakoy. Wow, legend tu. ini ada jagung. Di sini ada jagung. Okey, Kira. Boleh saya kata rata-rata peniaga di sini dia jual jagung, Ya, dia jual kacang rebus, kacang dia rebus, jual cakoy, cakoy. dan juga minuman-minuman ataupun Yes. makanan-makanan ringan macam ayam seringan Ya. seketul macam Tapi itu. lalu limpas sini saja kita tahu ada mesti ada itu terang bulan pun ada. Terang bulan. Pembalik. Jadi itu antara Ini makanan. dikatakan makanan yang setiap tapak dia punya Ya. barisan dia sama, hampir sama. Yes. Jadi orang mengikut selera orang lah mana yang rasa dia biasa. Tapi kalau orang-orang Sunda kan mungkin semua ni dia sudah try beli. Ya, Jadi kita pun kena try lagi. macam kita. Pusing. Kita pusing dulu. Kita round dulu. Buat satu round. Okey. Ini apa? Ni okey. Boleh explain sikit Kira? Ini tempat kenapa bangunan dia berbeza Kira? Struktur pondok dia lain. Ini pondok. Beza. Ha? Ini Rasanya? ini dia macam satu kios. Dia buat macam kios-kios dan ini dia buat macam pasar malam punya anu lah. Dia dereknya. konsep. Tapi Okey. cara dia macam pindik sikit lah. Kalau aku kira memang ngam. Okey. Alright. Okey, kalau menurut orang yang kita jumpa tadi Kira, Ya. dia cakap memang ada bangunan awal ataupun struktur gerai awal yang ada di pasar malam ni. Dan kalau kita tengok yang gerai-gerai kecil begini ni, ini disusun selepas pertambahan peniaga. Okey? Sebab pasar malam ni dia bukan pasar yang kita tahu. Kan Kira biasa kita sebut pasar akan jual Jual sayur, di sayur. bawah jalan begitu. Yang Lepas macam tu, dulu lah. pasar jual kan? sayur. Pasar. Lepas tu ada Pasar daging jual- mungkin, jual, makanan jual basah, makanan ikan, basah. Tapi atau sekarang- baju-baju pakaian kau kan? Baju pakaian yang bergantung-gantung. Tapi kali ini konsep dia macam ada beza sikit. Sebab peniaga-peniaga makanan dia buatkan macam satu kios berlainan warna. Jadi di Jadi sini- selepas kios ni dibina, sebelum kios ni dibina, dia ada struktur yang paling lama di Paling sebelah lama sini. di sebelah Contoh macam ni kan. Ini antara gerai yang paling awal, tapi seawal-awal ini sana lagi awal kali. sana lagi awal. Ah. Tapi nampak baru itu. Tapi ada pakcik tadi satu orang cakap dia bermula daripada Siring Parit sini. Jadi kemungkinan besar Jadi ini kemungkinan besar ini adalah tempat yang pertama. yes, Jadi bila kemungkinan. dibesarkan dia akan diletakkan ke hadapan lagi. Iya, betul Kira. Gitu. Jadi kita Kita mungkin akan rungkai dulu ke orang yang paling lama tu atau macam mana? kita try dulu sebab ada satu jenis makanan yang Menjadi tumpuan. ya. Ni Mi, di mana yang kuih tu? Tutup. Astagfirullahalazim. Ni, Mas Joko Mas Joko. Apa sup-sup? goreng-gorengan. Okey, Kira sekarang. Okey. Kami sebenarnya sedikit tidaklah kecewa, tapi sedikit kecewa lah tu. rasa macam kami mau tahu satu benda yang legend di pasar ni adalah peniaga yang jual cakoy. Ya, jual cakoy paling lama di sini. Paling lama di sini. Dan Tapi sedihnya hari ini dia tidak beroperasi seperti biasa dan inilah kawasan tempat dia berjaga. Tapi kalau orang-orang Sunda kan mereka tahu tempat ni. ya. Ini memang tempat jual cakoy kah? Yang jual cakoy itu di sini. Cuti, tapi inilah tempat dia.
Oh. Jadi memang tidak salah lagi. Ya, memang tidak salah lagi. Dek, tahukah ini kedai jual apa? Tahukah ini kedai jual apa? Kedai apa? Lagi ini bah yang tutup nih. Terang bulan, cangkoi sama apa tuh? Paling dalam banyak-banyak kedai jual cakoi terang bulan, di mana paling sedap? Nah, ini yang legend tutup. Kenapa dia tutup, Dek? Tahu, ada orangnya. Ya, Kamu kenal ke orangnya? benar. Siapa? Orang kenal. Kenal. Itu pakai orang Sandakan tuh kalau tidak kenal tuh. Okey. Balik dulu ya. Okay, bye-bye. Apa ini? YouTube ke masuk YouTube? Sekarang live di White TV. Oke. Okey, Dek. Jadi bukan usia yang muda tua, tapi budak-budak juga tahu mana yang sedap dan legend di sini untuk membeli cakoi. Tapi hari ini hari yang mengecewakan sedikit karena hari ini tutup, tidak beroperasi ya. Tapi kita sudah dapat saksi tadi tempat ini memang legend dan memang sedap. Budak-budak pun mana yang paling sedap dia akan tunjuk sini. Betul. Kalau ikut kakak tu tadi pun yang jual ABC tu. Ya. Dia bilang dia jual ABC dan di sebelah ni jual cakoi. Dan adik tu tadi bukti budak sekolah pun tahu dalam banyak-banyak kedai yang jual cakoi atau terang bulan di sini paling legend guys. Kenapa? Kita biarkan dia, nanti dia akan tengok paparan kita di YTV kan Kira, supaya dia pun boleh share yang tempat dia. Share dan semoga tempat ini berkekalan lagi. Mungkin ada rezeki kita akan datang lagi ke sini video dia mungkin. Ya betul. So ini salah satu ini tadi salah kan? satu yang paling lama. Ini Ya betul. Salah satu paling lama ya, salah satu penjual cakoi. Tapi kita belum ke arah Bandar, kita belum ke arah yang lain lagi sebenarnya. Ada lagi yang lebih lama di sini Ya, yang betul, dikongsikan sejarah ini. Ya betul Kira. Jadi guys, kita cuba untuk dapat ceritakan semuanya sebab kita mahu sebenarnya orang Sandakan tahu ada satu tempat yang paling lama bertapak di Sandakan dan dia menjadi tempat tumpuan orang Sandakan untuk datang ke Sandakan. Sebenarnya mungkin ini Kira sebagai salah satu tempat yang menjadi tumpuan bukan saja orang Sandakan tapi orang-orang luar, pengunjung, pelancong. Sebab ini daya tarikan Sandakan daya kan? tarikan dan juga dia dekat dengan Tunku Abdul Razak. Sebab orang-orang luar, orang-orang yang tidak bukan orang Sandakan, dia akan cari tempat-tempat menarik. Tapi salah satu yang menarik adalah Tunku Abdul Razak. Tun Razak, jadi, Taman Tun Razak. Taman Tun Razak. Jadi itu yang paling dekat dan ini adalah tempat cari makanan yang paling tepat kerana berhadapan. Cari makan. Jadi orang bilang, orang melancong ni memang dia akan rasa lapar kan? Ya, lapar sambil itu meninjau kawasan-kawasan yang cantik. Kita berasap-asap dulu guys. Okey. Bang jual apa ni bang? Sekarang Sayap madu viral. Wow, viral guys. Kasih viral deh guys. Okey, tolong jaga jarak. Okey. Semua peniaga kedai, gerai di sini mematuhi SOP. SOP. Ada tolong jaga jarak 1 meter. So pastikan. Okey, pastikan jaga jarak. Okey bang, terbaik bang. Yang dikatakan viral Kau sebab tengok dia Kira. bukan, Dia bukan cuma jual sosis, ayam madu, juga dia menjual makanan tradisi suku kaum Bugis. Betul kan tidak? Oh iya betul. Ini ada burasa, lepas tu ada okey, sayap madu, buntut ayam, hati ayam, pedal ayam, burasak, sosis, fishball. Ini Putu, putu dan isi ayam. Oh ini. Ini suluk punya putu. Oh, okey. I'm proud of myself. Okey, thank you bang. Alright. White TV bang. Ini bang. Okey, so brother tu tanya ini channel apa? Kami sekarang bersiaran melalui live Facebook page White TV. Okey, so kamu boleh tengok sebelum ni kami tinjau kawasan-kawasan yang lama di Sandakan. Contoh Makassar, kita pergi Pasar Sim-Sim dan hari ini kita turun di Pasar Malam Sandakan sama dengan Kira dan juga kru-kru yang lain. Bombastic. Okey, right. Okey, Makcik tengah membakar apa, Cik? Bakar apa itu? Ini tangan ikan tangan asli. Oh iya apa pula? Aku nampak yang itu saja. Asli punya. Ikan bakar? Ikan tangan. Salah tu kan biasa lah. Ikan bakar asli. Ikan bakar asli. Oh, makin dekat saya punya kamera makin tak keluar suara makcik. Banyak pilihan ikan banyak bakar. Pilihan ikan bakar. Okey, Kira, tempat ni bukan sejak dikenal sebagai pasar malam, bakar-bakar, tapi ada satu menu yang memang sinonim dengan pasar ni. Goreng-goreng dan juga sayap-sayap. Ikan bakar. Ikan bakar. Oh iya, ikan bakar. Sekejap lagi kita akan pergi tempat tu. Tempat tu antara yang legend juga dengan Kira. Jadi aku tengok. Dia biarkan ikan bercakap.
bercakap. Pada bercakap sendiri. Berapa lama sudah di sini, Kak? Iya, berapa lama sudah Kak? Lama sih. Iya Kak, oke. Kami ada jumpa Pak Harun tadi. Sama lama gak kita dengan Pak Harun? Ini dengar sudah. Oke, right. Oke, jom kita pergi Nama-nama ke dia restoran. tengah sibuk. Ya, kita Nama. faham peniaga di sini sibuk. So, orang perlu siapkan apa orang bilang? Menu sebelum yang akan yang dijual macam so, Pak di Cik. sini, kalau tidak silap di sini beroperasi sekitar jam 4 kan? Iya, jam 4. Jadi itulah masa-masa sekarang ini masa-masa sibuk dia untuk menyiapkan jualan. Kita mau tengok perpindahan tangan dari barang sana kepada tangan sini. Beli apa Cik? Beli apa kita? Nah, hati sama Kita memang tinggal dekat-dekat sini kan? ya ya. Okey, boleh cerita sikit berapa lama sudah kita selalu datang ke sini? Saya lama sudah di sini, 19 tahun sudah. 19 tahun. Jadi memang selalu berkunjung di sini. Okey, tahukah berapa usia pasar ni? Saya pun tak pasti. Lebih kurang 40 ke 50 tahun umur dia. Mungkin lah. Kita baru 19 tahun kan? Ya. Wah, terima kasih Pak Cik. Okey, right. Jangan lupa guys, subscribe. Apa yang menarik di sini, yang menarik perhatian Kira sebenarnya Alright. bukan sayap saja. Apa lagi? Nih, Ya. selalu kita jumpa dia di kedai Mama. Serius ah? Serius. Tapi sekarang kita jumpa dia di pasar malam, guys. Itu dia. Murtabak. Ah. Apa? Murtabak ayam, murtabak daging. Nama kita apa Cik? Nama saya Ahmad Bakri. Orang lebih kenal Murtabak Bakri kah? Murtabak Ahmad kah? Boleh. Biasanya apa? Murtabak apa? Martabak daging saja. Oh gitu saja kan? Iya. Oh, Berapa okey. lama sudah di sini, Ki? Baru ini. Oh, baru. Baru juga. Baru 3 bulan. Baru 3 3 bulan. bulan. Sebelumnya di mana? Sebelum ini restoran Habib. Oh. Bandar itu. So, apa orang bilang pekerja-pekerja Habib atau pelanggan-pelanggan restoran Habib sebelum ni pasti kenal dengan Pak Cik Ahmad. Apa tadi nama kita? Ahmad Bakri. Ahmad Bakri. Kalau tak kenal Ahmad Bakri, kamu bukan orang Habib. Gitu. So, Murtabak Habib. Okay, thank you. Murtabak Habib pula. Murtabak Ahmad Bakri. Bakri. Oke, ini adalah tempat di mana mungkin ada tempat yang kedua. Tadi kita di sebelah sana. Sekarang kita di sebelah sini. Dan sekarang kita akan ke sana. Ya, yeah. Ah. Alright. Thank you Kira. So, Kira bersama sedikit sebab Bapak makan kan? okey, jatuh. Betul. Kita belum lagi habis pergi ke sebelah sana. Di sini saja pun kita rasa memang kami yang datang ke sini merasa meriahnya kawasan ni dan memang kami boleh anggaplah kenapa kawasan ini menjadi begitu terkenal dan hidup segar sampai hari ini sebab menu makanan dan tempatnya memang orang boleh berjalan santai untuk dapatkan makanan di pasar malam ni. Dan guys, yang paling menarik di sini tempat dia bersih. Ya. Dia mengutamakan kebersihan. Ya. Tidak terdampak macam dia ada banjir-banjir. Ya, kan? betul. Orang kalau sebut pasar tentang pasar memang dia akan tahu tempat memang Kotor. kotor. Tak bersih lah. Anda bersih lah. Kita boleh AKA Elias bilang Indonesia dia enggak seberapa bersih gitu. Cing. Okey, selain daripada senior, kita juga ada junior. Wow, orang-orang muda mengusahakan perniagaan kepak ayam, sayap ayam. Sabah memang kenal dengan sayap. Bang, adik lah bang. Bang adik kan ni? Anda apa? Berapa lama sudah adik kerja di sini? 2 tahun. 2 tahun. Aku rasa bukan pekerja. Dia punya ni. Dia punya ni. Kita punya kat sendiri? Enggak lah. Oh, kau tengok beliau. Apa beza beliau dengan kita? So, pewaris dan pemilik. Dua-dua ada di sini. Ini satu tempat lah kiranya. Ya, di sini anak, di sini bapa. Ini keluarga punya. Begitu kan? Memang di sini sayap ayam saja. Okey, sayap confirm lah, sayap di sebelah sini. Ikan. Kita tanya bapak dia. Bapak. Bang, siap bang. Siap sudah? Bila aku ada? Oh sana. Gambar berusia. Okey, right. 15. 15. Okey, mantap. Cik, kami tanya tadi rupanya itu anak kita kan? Iya. Kita berapa lama sudah berniaga sini? Cik? Oi, kalau dikira Macam lama betul. sebelum lagi bercucu, memang sudah berniaga sini. Sekarang berapa sudah cucu? Sekarang berapa sudah? Punah. 4 4 sudah cucu, alhamdulillah. Berapa? sekitar 83. Nah, 80. awal lagi kan? Awal lagi.
lagi daripada lapar. Kenal lah Pak Harun nih. Barangkali si Hidayat belum ada. Belum. Berapa umur sekarang kita? Belum ada lagi. Belum. Apa nama? Kenal lah dengan Pak Harun kan? Pak Harun. Ui, no, okay, right. Kita mau berkenal dengan dia nanti. Iya. Sebab ada benda yang legend kami fikir. Satu Cakoy, satu lagi Pak Harun. Tapi kalau ikut usia tadi Pakcik sebut tahun 83, memang bayar-bayar dengan Pak Harun lah tu kan? Iya. Oh, dia duluan sikit tak tahu berapa tahun. Dia duluan masih ya. Dia duluan. Jadi Sebab dia daripada Siring Parit sana kan? Iya. Pakcik memang dari dulu memang berniaga begini. Beginilah, begini. Memang ikan bakar. Sampai hilang tu gigi. Nah, Wah, Oh, nah patut dia pakai mask saja. nah sebenarnya itu adalah SOP. Oh ya, betul. Alright. Betul. Okey, Cik gurau Cik ya. ya, Okey, Cik, apa? Bagi tahu dulu ikan apa? ini ikan merah sama ikan bawal lah. Ikan bawal. Ini ikan pari, Ikan pari, Dan jaga. ikan tembak pasar ini Nah, di dalam ini. Oh, jadi di kawasan sini guys, orang-orang sudah kaya dan sudah watching. Kalau tidak kenal ikan pari ini bukan orang pasar. Oke. begitu. Betul. Jadi baru kita tahu selain daripada sayap ayam yang selalu kita tengok juga apa nama? Jagung-jagung. Ya, Sebenarnya jagung-jagung, cakuy-cakuy. sebenarnya ikan bakar adalah yang paling populer adalah ikan pari. Ini ikan pari. Dia bilang antara ikan yang dia jual di sini ikan pari yang paling laku lah. Ikan merah, ikan bawal pun. Jangan kasih malu Ikan bawal, ikan merah pun ada. Oke sih, relax. Okey, right. Terbaik. Okey, one thumbs up sekali lagi, Cik. Okey, terbaik. Terima kasih, Cik. Okey. Sekarang mungkin kita pergi Ya. Pak Harun. Macam sama sudah semua kan? Iya, sebab Sini kita ikan sudah bakar, rungkai sana ke semua Pak Ayam. makan bakar. Kita sudah Iya. rungkai pergi jagung-jagung, Iya. minuman-minuman, cakuy-cakuy. Dan untuk makluman hari ini mungkin ada yang terlepas pandang, mungkin coba pergi ke cakuy yang paling legend. Oh, hari ini tidak dapat beroperasi dan kami pun kecewa. Soal ini kita akan berjumpa dengan Pak Harun. Sebelum Sebelum kita jumpa dengan Pak Harun, kita mau tengok ada lagi gerai yang kita tak tahu berapa usia gerai ni. Tapi kalau tengok pada struktur dengan color, dia memang menggunakan tol yang sama. Jadi kita mau tanya, perniagaan macam ala-ala kedai runcit ni sudah berapa lama di sini? Okey. Assalamualaikum, Cik. Kita berapa lama sudah berniaga sini, Om? Memang sudah lama lah, tidak berapa ingat lah. Dah berapa ingat. Jadi memang abang memang berniaga macam runcit beginilah. Yalah, memang gini rezeki. Ada kosmetik, Ya, ada minuman. minuman. mungkin Pak Cik boleh kongsikan, boleh agak-agak lah ada sekitar tahun berapa tuh, tahun 70 kah, 80 kah? Boleh agak-agak sialah. Ini agak-agak jauh tahun mau dekat 80 lebih lah. 80 lebih ya, sama lah lebih kurang kan. Sama Awal lebih 80-an kurang lah begitu. Awal 80-an. Yang kita tahu memang pasar ni pun akan memang awal 80-an. Tapi yang lebih legend lagi kita cari. Okey. Jadi macam tadi saya cakap kita pergi tempat Pak Harun. Sabar dulu. Kita simpan Pak Harun dulu. Saya kena ke sini dulu. Bukan. Sana dulu. Sana dulu. Pak Harun kita simpan yang last sekali. Tapi sebelum Pak Harun, kita terlalu banyak cerita pasal anu ni kira. Terlalu banyak cerita pasal makanan. Ya. Tapi ada satu yang legend di belakang ni. Yang lain dari yang lain. Dia Ya. bukan makanan, dia jual. Tapi dia pun membesar di Tapi dia kawasan membesar, di perniagaan dia. kawasan Perniagaan dia di hidup sini. di kawasan ni dengan perniagaan bandar. Perniagaan bandel dan juga paling lama di sini. Ya betul. Dan dia lah yang cakap tadi, Haji tu lah yang cakap tadi, dia bilang dulu Tempat Dia ada ini orang? memang- kalau dia mungkin sebelum makanan-makanan ni sampai. So kita try tanya dan dia bilang dia on sejak kalau kita tanya dia. Tapi So kita boleh kita kasih tengok dia punya tarif di belakang tu. ya Semua. okey, kita buat begini kira. Pak. Okey right. 1984 best bundle. Ya, jadi kita akan berjumpa langsung pada orangnya. Ya. Assalamualaikum Ji. Salam. Nah Ji, kalau live sudah kan Ji. Sudah. Ji nama apa Ji? Hah? Nama kita. Dan nama aku sudah hilang sudah. Indah Permai Trading. Taman Raja Wali. Orang panggil apa kita Ji? Hah? Orang panggil kita apa? Panggil abang. Panggil Abang. Haji. Dua siang tu. Okey. Panggil Pakcik. Okey, kita panggil Haji. Kalau yang kecil-kecil panggil Atok. Okey, tadi kami sempat tanya Haji kan. Kita bilang Haji datang sini pun masa kawasan ni masih telanjang lagi. Ya, Jadi sebetulnya pasar malam ini dia pertama di tengah bandar sini. tengah bandar. Bangunan Kojasa itu kan.
baru jelas. bangunan MPS tuh kan. Iya, iya, Menara iya. MPS, Menara MPS. Menara MPS. Dulu di situ memang pasar malam. Oke. Dia masuk kemari tahun 85. Yang bilang Pawagam tuh di situ lah. Ya, Ya, ini tepat. yang mewah itu kan. Iya, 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 Di situ dulu. Mewah itu diubah suai sudah kan. Oke, oke. Jadi kan dia pindah kemari tahun 85. Paci masuk kemari tahun 86. Pasal kita masih berniaga di luar-luar masih dulu. Iya, macam Jadi Bapak kita bilang tadi. kekalkan sini tahun 86. Jadi ini pasar malam ini dia berpindah banyak kali lah ke sebelah sana waktu ini buat saluran pipe air. Pasar Oke, malam oke, pindah ke oke. sebelah sana. Kemudian dia masuk kemari, kemudian dia balik pergi di mana nih? Bekas ini custom Filipin ya. Oh, oke, oke, Oh, oke. iya, Dulu kan timbusan tuh. Iya, di timbusan tuh. Iya, iya, iya. Habis di sana balik lagi kemari. Oh, ini banyak Nah, kali rupanya. jadi banyak kali balik-balik. Pasal bandar Sandakan kita ini sempit, Pak. Kecil sih, Pak kan? Ya, bukan dia sebetulnya luas, tapi karena bukit kiri kanan ini begitulah. Sebab kita di kawasan Teluk, Pak kan? Ya. Teluk Sandakan. Sebab tu kita inilah sampai sekarang inilah kawasan yang paling kekal. Iyalah, kalau Oke. ikutkan dia kekal. Tapi ini kalau ikutkan dia pejabat pos punya, Pak. Ini tapak. Dia parking, tapi tau lah. Dia parking pun terbiar kosong gitu. Jadi pasar malam digunakan di sesuai. sini lah. Dia, Haji, dia? dia akan dipindahkan juga, tapi tak pasti. Bilang di sini, jalan Coastal sini kan, ada bekas jual bandel itu kan. Iya, betul. Tapi tunggu peruntukan bilang. Bawa. Mungkin tahun depan kah, 2 tahun akan datang, itu tidak pasti. Wah, terima kasih Ji bagi maklumat tambahan pada kami kan. Oke. Tapi Ji mau tanya, Bah, radio sana tuh memang klasik punya ke? Dia cetak rompak klasik, made in China. Made in China, Ya, tapi dulu, model. dulu Pak Ci punya ada begini satu. Oke. Beliau tapi jual tahun 70 sayangnya itu original. Itu Philips. betul-betul vintage kan, Ya. Philips punya brand, ha? Jadi Haji, maklumat yang kami tahu sudah banyak kali dan merupakan dia punya perkara bersama yaitu laluan. Macam Ya, yang betul. tadi Pak Cito cakap, pertama dari sebelah sana, tapi akibat membuat laluan dipindah lagi ke sebelah sana. Lepas pindah lagi ke sini. pindah Terima randa. Haji Best Bundle. Okey, 1984 Best Bundle dia jual baju-baju bundle. Okey, harga murah-murah. Okey, lepas tu ada kasut. Tengok kasut-kasutnya, Ini guys. anak lah ni. Wow. Sepatu sinar. Jom, Okey, kasut-kasut. Sepatu sinar. Wah. Ini ada tu. Itu kumpulan sepatu. peminat sepatu ni. Lepas tu sepatu sinar, sebelah Sinar FM. Mantap. Okey, so ada kasut-kasut. Ini semua jualan jualan Haji. dia. Jualan Haji, dia ada kasut, dia ada baju budak, dia ada seluar-seluar vintage, dia Ya. juga ada menjual kasut-kasut vintage juga, guys. So, kali ini kita mau ke mana lagi yang paling legend? Sana dulu. Aku excited kenapa? Kita pergi sana dulu. Kita simpan Pak Harun. Saya kira yang mau kejap. jumpa Pak Harun. Kita risau. Sudah pernah kan makan kek ais. Wah. RM3 satu. Kek Oh, ais. ada kek Oh, ada kek ais. Kenapa dipromot tuh? Ada dengar bilang kek sih ya kan, tapi Ya. kek ais. Kenapa kita promot tuh? Memangnya. Oh ya kah? Alright. Mari kita tengok. Maijin kan peminatnya ni, Maijin. Maijin? Maijin. Hah? Market sana tu. Ya. Kek ais. Ya. Kenapa dia tidak makan kek Ha. ais? Sebab memang nama dia, nama asalnya Seradura Cake. Seradura Seradura Cake. Okey. Oh, Zaza and Aden. Zaza's idea. Seradura cake. This is the name. Biasanya pakai biskut Mary. Oreo. Tukar pada Oreo. Dia macam McFlurry version. Oh, McD gitu. McDonald, ya. Tapi dia memang dia punya tekstur memang es krim lah. Ya. Okey, Kira, aku sebenarnya dia promote, okey, tapi apa yang saya mau kaitkan adalah dia adalah generasi yang baru yang duduk di pasar malam ni, kan? Kalau ikut yang sini-sini yang ni bahkan. Sini ya. Jadi ini Tapi memang rezeki ada di sini. Jadi dia duduk berniaga di sini, jual ais, apa kek ais. Kek ais. sejak lama sejak berapa lama sudah di sini? Baru dia. Oh, baru sejak selepas PKP kah ataupun Lepas PKP lah. selepas PKP. So, Jadi ujung Jun begitu. Macam yang kita tahu, PKP memberi impak kepada peniaga-peniaga kecil, juga kemasukan anak-anak kecil, anak-anak muda gitu. Jadi ini salah satu cara juga untuk mengkaut keuntungan, mencari Okey, Kira. keuntungan. Aku rasa aku dapat signal yang baik daripada Pak Harun. Okay, so Saya takut dia pergi solat maghrib sekejap lagi, jadi kita kena jumpa Jadi dia. sebelum aku pun dari tadi excited bapak itu apa tuh? Tengok, aku dapat Pak Syarul. signal terus dia masuk dalam. Jom kita masuk. jom. Inilah tempat So, dia. sekarang kita akan Terima kasih. berjumpa Kek dengan Pak Harun. ais krim. Alright, okey.
dia kan, Ya, banyak kedai ikan bakar, nasi campur, goreng-goreng di ujung sana. Itu pun legend juga tu. Kalau dia silap sup tu apa tu? Nanti kita tengok, tapi kita mau tengok si Pak Haji. Sorry, Pak Harun. Pak Harun. Dia ada nama lain sebenarnya, tapi orang lebih kenal dia dengan nama Pak Harun. Dan dia antara otai atau orang lama atau orang legend yang ada di Pasar Malam Sandakan. Jom Kira kita tengok. Saya jumpa dia Kira. Mana dia Kira? Cari dia. Rabun yang duluan. Oh ya. Oh takut salah orang kan? Boleh limpas. Assalamualaikum Cik. Ya, okey bang. Okey right. Ni makcik. Aduh, pelanggar. Makcik. Nama kita Cik? Rokia binti Ahmad. Rafia. Rokia. Rokia adalah isteri kepada Pak Harun. yang Kita excited simpan betul kan? Pak Harun tu. Kita simpan betul Pak Harun tu biar dia cerita yang last sekali. Berniaga sejak bila? Makcik Rokia, Hajar Rokia. 1984. Nah, mana aku cari? Mana dia? Oh, 1984. Oh, kita tengok bandel tu. Memang sama lah. Oh, memang sama. Okey. So di belakang tu lah Pak Harun. Kita jumpa Pak Harun dulu. Assalamualaikum Pak Harun. Pak Harun umur berapa Pak Harun? 69 kurang 2 bulan. Kurang 2 bulan 69 sudah. 2 bulan lagi kita datang sambut hari jadi. Dia sudah sambut. Saya belum. Okey Pak Harun, kami dapat tahu yang Pak Harun antara orang yang paling awal di sini dan Pak Harun mengusahakan makanan nasi ayam kan kita? Nasi ayam, ada mie goreng, mie kuah. Okey, mie basah. Okey, sebentar Pak Harun. Ada Pak Harun tengah siapkan menu customer kan? Okey, sambil-sambil Pak Harun, saya risau customer menunggu tapi hasilnya hangit. Okey, Kira, come. Sambil-sambil, Pak Harun. Okey, kita begini supaya terang sikit. Okey, saya mau kongsikan sedikit. Pak Harun sebenarnya bukan orang yang berasal daripada Sabah. Okey, dia sebenarnya orang Penang. Okey, mungkin kita mau tahu juga kan, adakah dia datang ke sini daripada Penang bawa menu resepi ataupun makanan orang Penang sehingga ke sini, ataupun sekarang ni dia memang mengusahakan menu makanan orang Sandakan. Boleh tanya begitu kan Pak Harun? Ya, boleh. Pak Harun sebenarnya makanan yang Pak Harun usahakan sekarang ni, jual sekarang ni, dia menu orang Sandakan ke atau Penang datang? Memang orang Perak, orang Penang. Perak. Dia Belah utara lah. Asal dia dulu kan tempat ni orang Perak asal. Jadi dia tidak yakin dia tidak balik kampung. Kan? Jadi dia sambungkan lah. Take over gitu. Jadi saya masak ini daripada tahun itulah. Sejak saya kerja sama dia dah sampailah sekarang. Begitu. Dekat 40 lebih lah. 40 dulu. Betul lah, 84 kan? Jadi dekat 40 tahun lebih. Yang anak saya yang itu umur dia 2 tahun, 3 tahun. Okey, right. Satu lagi Kira. Kira tahukah, selain daripada dia, Pak Harun ni, anak dia ada berjual di sebelah sini Kira? Anak dia berada di hadapan dia sini sahaja. Okey, bersebelahan saja. Okey Kira, saya beritahu sedikit Kira. Pak Harun ni, hasil hubungan suami isteri dorang ni, dorang ada 9 orang cahaya mata. Oh, ramai kan? Dan dia Dan salah satu anak dia ada yang di sini. Yes, dan anak dia mewarisi, salah seorang anak sulung dia. Ya, Anak sulung mewarisi perniagaan di tempat ni, bukan mewarisi perniagaan apa yang Pak Harun buat, tetapi di kawasan yang sama bersebelahan saja. Membelakang saja kan? Dan dia jual ikan-ikan bakar. Macam kita jumpa tadi. Okey, jadi inilah kelebihan peniaga yang ada di Sandakan ni kan, dan perniagaan diwarisi oleh anak-anak dia sendiri. Dan yang paling best di sini, dia bukan asal daripada orang Sandakan. Dan dia telah menetap di sini, menjual-jual di sini. Okey, Pakcik ada tadi terdengar cerita, ya sebenarnya pasar ni banyak kali diarahkan, betul. Jadi selepas sebelum sebenarnya berpindah di sini, tapak ni sebenarnya di mana? Pak Harun sebenarnya di mana? Sebelum dipindah-pindah lagi. Sebelum sini dia dekat tembok di ujung katanya ada panggung rek, bekas panggung rek. Lepas itu dia pindah ke sana, ke depan Lebri. Oh, sana. Dia siring jalan tadi tu sebenarnya Lebri. Depan Lebri. Jadi sudah masa Sandakan jadi tuan rumah 31 Ogos. Dia pindah ke sana lagi balik. Tahun bila tu? 31 Ogos tahun? Saya lupa. Oh, okey. So tapi itu tarikh dia lah. Tarikh. Habis 31 Ogos
baru kami minta kebenaran sama MPS kan masuk ke sini. Oh, tapi memang dari bermula bertapak, maksud Kira tadi itu bermula bertapak itu memang di sini sih lot ya? Atau pernah lot di sebelah kah? Ada. Memang di sini. Memang dulu di Kalau Pak Harun sebenarnya lot ke gerai Pak Harun bukan di sini, di Iya. Siring Parit kan. Parit Manado. Permulaan. Permulaan. So, apa yang kita tahu dia bermula dari Siring Parit di sana. Macam yang kita tahu di ini adalah laluan utama. Jadi banyak kali juga ditukar-tukar dan hari ini Pak Harun bertempat di sini kawasan macam ala di tengah-tengah sedikit lah. Dan kawasannya aku rasa memang safety. Safety selamat dan alhamdulillah bersih. Dulu apa nama kami bimbang dalam kereta jalan utama kan. Jadi tepi jalan sangat takut kereta tahu terjalan ketemu banyak. Mungkin Pak Harun boleh share sedikit lagi pengalaman di sini kan selama di sini yang lebih lama lagi yang sejarah yang kami memang tidak tahu. Aku macam mana sih? Tapi gitu dia lah. Ada Indah sampailah menetap di sini. Itulah pengalaman kami di sana tinggal di sini. Dulu kami tak pakai bumbung. Oh, nama dari itu pengalaman juga itu yang kita mau tahu tuh. Camber. Dia pakai Camber. camber. Dia pakai camber dia tak. Macam pasar yang anu tuh sekarang nih di Letat ke di mana tuh? Yang dekat terminal bus. Dulu begitulah, payung-payung. Payung-payung saja. Okey. Kalau hujan orang lari. Oh. Lari. Hari. Okey, Kira. Sebenarnya Pak Harun bertemu jodoh orang Sabah, orang Sandakan. Sebab tu Pak Harun boleh stay di sini. Dan itulah orang rumahnya Kak Rokiah tadi, Hajar Rokiah. Orang mana? Orang Sandakan orang mana dia? Dia orang Karamunting. Karamunting Orang dekat. Karamunting ada di sini juga. Dekat juga dengan Asal sini. dia orang tua laki-laki Melaka. Oh, Orang tua laki-laki. okey. Orang tua perempuan Karamunting. asalnya orang Batu 12. Batu Tapi 12. meninggal sudah. Okey. Jadi dia menetap di Karamunting ada keluarga di sana. So kita sekarang tinggal di situ lah juga. Tak sini. Sekarang tinggal di bangunan. Oh, sudah bangunan ni. Berdekatan saja. Berdekatan, Dan apa dekat yang saya. lebih menarik di sini guys, yang lebih menarik bukan saya Pak Harun sebenarnya, tapi anak-anaknya juga mengikuti jejak ayah dia. Jadi mungkin kita boleh rungkai sekejap anaknya. Sebelum tu, aku Sebelum mau tu. tanya Hajar Rokiah. Ya, ada. Okey, terima kasih Pak Harun. Okey, sama. Okey, right. Hajar Rokiah. Macam mana boleh bertemu jodoh Pak Harun? Cik. Yang macam lain sudah tu Lain ke? Oh, enggak, Pak. Tapi ini kita mau gamit nostalgia dulu kan. Ya. Sekarang mana tahu ingat-ingat masa-masa dulu gitu. Enggak, Pak. Anu saja. Kawin dengan Pak Harun, saya memang ada anak ya, anak dua dengan seorang kawin dengan seorang tentera. Oh. Jadi dia dapat dua anak, itulah anak yang sulung. Yang anak kedua di Kedah, Kampung Hangus, anak saya. Rozila Wati, ini Rozia Akan, dan Rozila Akan. Aja apa memang aja punya slang dada macam orang Sabah kan? Memang sebab mungkin bapa orang Ya, Melaka bapak kan? orang Melaka. Cuma mama aja orang Batu 12 sini. Ya. Okey. Batu 12 di mana? Rancang Sungai Manila? Rancangan Sungai Manila. Sungai Manila. Oh, jadi beroperasi di sini mengambil pekerja kah ataupun mungkin yang lain bekerja di sini adalah ahli keluarga? Kerja. Oh, pekerja. Dulu saya berniaga dekat luar tu kan, anak-anak. Ini masih nak darah lagi kan, dia lah tolong saya, bantu saya. Tapi Okey. dah berumah tangga tak darah. Okey, menariknya Kira. Kemarin kita bercerita tentang sup di pasar Simsim. Pasar Simsim. Di situ pun ada peniaga ikan bakar. Dan ikan bakar Haja Nurmi ni, anak dia pun 9 orang. Lepas tu anak dia juga mewarisi perniagaan. Mewarisi perniagaan Dan yang sama. hasil perniagaan itulah digunakan untuk membesarkan anak-anak. Jadi tadi Hajar Rokiah pun ada sebut sebenarnya anak dia membesar daripada hasil usaha dorang berniaga di pasar malam. Jadi Alhamdulillah, kan? boleh dikatakan dia punya case satu hampir-hampir sama Ya, begitu. kebanyakan begitu kan? Dan jadi- mengongsikan apa tu, mungkin ini adalah mungkin kategori dia punya anak-anak kan suka berniaga macam ibu ikut jejak. Jadi alhamdulillah sekarang apa yang kita tahu anak dia sudah berniaga di hadapan. Mungkin anak-anak yang lain juga mungkin ada Anak berniaga. saya yang tugas di Sungai Besi. Kuala Lumpur. Dia berniaga juga sambil dia bekerja bomba kan, pegawai bomba. Dia minat berniaga. Sambil-sambil berniaga juga. Ya, dia berniaga bawang. Oh begitu, Tak perniagaan. ke kedai-kedai lah. Okey.
Alright, mungkin itu saja. Oke, hari ini kita sudah puas jelajah si Pak Harun, orang bilang si Pak Harun, tapi dikira lagi saya Pakcik Harun. Nah, tapi kalau orang selalu pasar datang sini, Pak Harun belum akan datang ke sini. Iya. So, Pak Harun adalah satu-satunya orang yang paling lama di sini dan juga Abang Bandel tadi ataupun Pakcik Bandel tadi. So, kali ini kita akan kerungkai ke belakang lagi, guys. Okey, makasih Hajar Rokia, Pak Harun. Assalamualaikum. Okey. So, sekarang Kira mau pergi sebelah sana. Kira memang kerajinan berjalan. Okey, right. Siapa kemarin orang kasih tinggal aku pergi pasar Sim-Sim. Okey. Kenapa masuk sini Kira? Okey, Kira kejap. Kita mau view sikit Kira. Beginilah view dia. Wow, biasanya ini angle terbaik untuk tunjukkan macam mana pasar malam Sandakan. So Google ambil gambar ni, masuk sana. Jadi orang tahu bila ada view macam ni, confirm ini pasar malam Bandar Sandakan. And then sana view yang kedua. Okey, sana. Okey, and then sini view yang ketiga. SAP 1984. Okey. Ngam, sudah terekam gitu. Okey. Okey, sekarang kita mau Di sini pergi Kira, ke- inilah betul-betul kawasan ikan bakar. tinggi sikit. Kawasan ikan bakar. Memang menu dia ikan bakar, ada nasi lauk. Orang Orang akan makan di sini. Aku jumpa seseorang di situ. Tapi tak apa. Kita teruskan misi kita untuk jumpa orang yang itu dulu. meniaga. So kakak tu tadi kan? Ya. Tak, kami tahu sudah agak cerita dia. Ya, memang awal tahun 70-an. Lepas tu pindah daripada Menara MPS tu pergi sini. Sebelum pergi sini, dia pergi sana. Dekat apa tu? Apa nama tu? Perpustakaan. Lepas tu pindah balik sini. Barulah ke sekarang. Nampak tak YTV boleh selongkar sejarah pasar malam. Dalam 5 minit, guys. Sudah setengah jam ni. Oh ya, kena. Kita selongkar tadi 5 minit sebelum. Oh ya. Cerita yang panjang ni. Okey, alright. So kita tengok ikan bakar. Ikan bakar. Kipas-kipas. Ini yang aku tahu, ini ikan pari kan? Ikan pari. Ikan pari. Terlindung kakak tu. Sini kak. Oh. Enter frame sikit kak. Anda mau ah? Okey. Kak, apa nama kedai kak? Apa nama kedai? Dah ada namanya. Inilah kedai ikan bakar. Kakak apa? Nama? Ha? Markia. Inilah kedai ikan bakar Makcik Markia. Mak Kia apa ni? Mak Kia. Cik Kia. Okey, right. Di sini kamu boleh nampak view macam-macam pilihan ikan yang Ya, kamu boleh nampak betul. di sini. Ada ikan putih, ada ikan bawal, ada ikan merah. Yang lain aku tak tahu sudah. Tak apa, kita tanya dia punya ni. Anak. Okey. Kira macam kita sebut tadi, banyak peniaga yang mewarisi perniagaan kepada anak dia. Jadi sekarang ni Sebagai contoh sekarang ini. sekarang ni. Okey, kita jumpa Nama anak dia anak dulu. Cik Markia, Puan Markia siapa? Suryani tadi Sendiri langsung tanya. langsung tanya, langsung terus. Berapa umur Suryani? Oh no, tanya umur terus. Berapa? Oh, Berapa umurmu? 16 tahun. Okey, rahsia betul si Kira ni. Okey, tadi dia sebut betul. ada ikan ni, ada ikan ni. Boleh jelaskan So, lepas ini tu dia ikan dah tahu. apa, Cik, ni? Oh ya, kasih tahu bah. Kalau macam ni dia ikan belais, yang ni ikan sulit tapi ada orang panggil ikan pisang. Okey. Yang ni ikan putih, yang sana tu ikan sapi-sapi lah. Kan sapi-sapi. Yang ni ikan pugut yang banyak orang cakap itu di Facebook kan. Bukan dia yang warna-warni tu ke? Dia ada biru-biru sikit. Tidak lah. Oh, ikan Oh, putih dia. ikan apa tadi? Ikan ayam, Oh, ikan ayam ikan pun. pugut pun boleh. Okey, alright. Oh, tapi ya kalau ikan pugut yang kira tahu dia untuk dipanggang dia kan? Iya, tapi dia boleh untuk digoreng. Boleh juga nak keras kah? Tidak, lembut. Dia punya isi tetap lembut. Jadi Okey. memang dia orang ada kepakaran untuk Okey, masak kalau ikut ikan. tinjauan sebelum. Okey, sambung kembali. Okey, Kira. Kalau ikut biasanya kalau saya datang ke pasar malam ni, tempat yang paling menjadi tumpuan memang tempat Makcik Markiah ni. Sebab dia menjual ikan bakar. Ya, betul. Sebelah sana pun ikan bakar tapi di sini biasa selalu ramai. Kia. Kia pula siapa Ya, namamu? Kira. Astagfirullahaladzim. Kira sekejap. Ya, merajuk aku. Oh, tak mau tunjuk dia punya nasi lauk, bang. Di sini kita Ah. jual nasi lauk juga. Ya, jadi orang bilang odeh ikan bakar, nasi putih, boleh makan terus dengan lauk-lauk pilihan yang disediakan di gerai ini. Tengok antara dia ada Ada lato. lato. Okey, sekejap. Lato tu yang Lato dia yang di luar tu. bukan rumpai tu ke? Itulah. laut Oh. tu Dia lah. rumpai, ini pun dia rumpai juga. Okey, right. Ini pun rumpai juga, guys.
Itu nah tumpai. Itulah lato. sana Yang di lato. luar tu pun lato. Yang di sebelah lato sana tu kawan saya. Nama dia Choi. Sekejap lagi kalau si Choi nak tengok kita. Mungkin boleh kita jumpa si Choi bagi sedikit pendapat. Jangan kasih lama. Okey, ada sotong, ada tempe, ada ikan bilis, terung, nangka. Okey, settle. Okey, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Okey, kali Tak ni kita nampak kita nanti temu orang tengah makan. sedap lah pula. Ya kan? Okey, Bah. Kita Bila sampailah bila sekejap, macam Markia boleh? boleh. Jadi kita try lah tanya kan. Assalamualaikum. Boleh tumpang tanya? Boleh. Boleh, Bah kan? Tengah makan gitu? Enggak. Main-main. Okey, aku rasa ada setengah orang Sandakan yang kenal dengan wajah ni. Kalau tak kenal keretanya pun cukup. Okey, right. Okey, dengan orang rumah. Betul? Alright. So, kenapa pilih makan di sini? Mana macam apa? Memang ini salah satu tempat yang orang bilang Tempat tumpuan lah. ya, favorite sekali di sini, kan? Apa makan ikan apa? Ikan bakar. Ikan bakar. Ikan algot. Hah? Algot. Algohot. Kau kenal ke ikan tu? Ikan pogot aku tahu. Algohot. So ini tadi yang dia bilang, ini kan tadi tu? Ya, ini yang dikatakan viral sekarang. Tapi untuk orang-orang suluk dia tidak viral. Lato. Okey, lato. Ya, lato. Lato. Okey, right. So sambung sikit. Oh, si kawan kita pun makan lato dan ikan bakar. So dan ada apa nama? Ulam-ulam lato di sana kan? Jadi tempat ni memang menjadi tumpuan untuk ikan bakar dan juga makanan-makanan tradisi yang lain. Dan pilihan keluarga, Pilihan keluarga pasangan yang begini lain, ya. kan? Jadi paling best di sini macam yang kira ulang-ulang tadi, paling best di sini dia mengutamakan SOP dan juga kebersihan. Ya, betul. Macam yang kita nampak sekarang ni, meja dia tersusun. Betul, Kira. Warna meja dia sama. Betul ya. Ini Okey, thank you Choi. Thank you. Jumpa lagi. Tersebut sudah nama dia. Memang betul itu nama dia. jadi kita kemana lagi nih? Okey, right. Tengok lagi Kira. Sebab kita mau sampai di ujung tu. Kita nak tertinggal yang di ujung sekali. Ikan bakar. Wow, berapi, berasap, memercik lah kan. Wow. Itu pari. Bolehnya aku lupa kan? Pari kan? Pari. Okey, pari. Ikan pari. Wow. Sedapnya. Tengok je. Oi, orang Sandakan. Inilah pemandangan wajah Sandakan di pasar malam. Wow. Baru kita dapat tengok Kira. Sekejap tu Kira. Ada dapat like daripada member kita. Wow, thumbs up sikit cik. Thumbs up sikit. Yes, mantap. Okay, ada lagi. Okay, ada pelanggan. Alright. Ni pasar wajah-wajah pasar malam di sebelah sana ada gerai Yang Nusantara. kita perasan hari ini sejak kita buat live tadi kan, mungkin yang kita tahu info dia buka jam 4. Tapi masa-masa begini kan kita tengok orang bermasukan. Jadi nampak sangat pasar malam menjadi tempuan bila sekitar jam-jam malam lah begitu kan. Sebab tu kot nama dia pasar malam. Sebab tu kot nama dia pasar malam. Pasar siang tiada kah? Okey, pasar malam memang tumpuan pada waktu malam. So guys, kali ini kita berada di arena warna yang lain. Tadi warna kuning, warna hijau, sekarang kita di warna merah. Sekarang warna merah. Okey, alright. Di sini nampak lain sikit Kira. Sebab di sana ikan bakar. Iya, ikan bakar dan warnanya pun different sikit. Di sini lain. Ini apa? Gerai bakso. Ya. Iya. Okey, gerai bakso. Jadi Ini mana dia owner? yang itu. Oh, tahu aku. Okey. Cik, nama cik? Nama kita apa? Nama Sumiati. Sumiati. Ya. Sumiati memang jual bakso ke? Tapi ada satu yang unik di tengah-tengah tu, warna kuning tu apa? Mana? Mari kita tengok. Tunjuk sikit, Bah. Oh, itu Apa itu? nasi kuning. Oh, uniknya. Dia macam bentuk dulang gitu. Ya, Ya. macam Ini apa? Memang order set begini? ada orang ada. Okey. ada orang So ini order. sudah booking Ya, sudah lah ni. ya. Oh, maksudnya bila orang tempah baru buat. Berapa lama berniaga di sini? Boleh tahu? Mulai tahun 90. Oh, sekitar 90-an. Okey, betul. Betul-betul Okey, right. 90-an. Jadi Jadi memang 30 tahun begitu. jadi sejak PKP itu ini serentak ikut buka dengan yang lain. Oh, serentak juga. Tapi menu utama makcik tadi kata tadi bakso lah. Bakso. Okay, ada banyak pilihan bakso kali kan? Bakso. Bakso. Jadi makcik orang kenal sebagai apa? Makcik bakso? Iyalah. Si bakso. So di situ apa? Ada goreng-goreng lagi Ya, tu? goreng, nasi goreng. Nasi goreng.
Begitulah lebih kurang kan, Cik? Ya, ya. Okey, tengok di sini ada bakso ayam daging, nasi ayam penyet, gado-gado, Gado, mie ada rojak rojak, special, pecel, sup tulang, coto. coto campur, sup kaki ayam. Jadi Okey. guys, peminat-peminat bakso munculkan diri Anda di sini. Iya, di sini. Okey, nombor gerai berapa nih, Cik? Dia disebut nombor-nombor ke atau macam mana? Ya, ada nombor gerai. 21, Okey. 20. Iya. Alright. Okey, lebih kurang begitulah. Tapi saya tertarik di belakang makcik tu. Dia ada penyukat suhu dan buku. Ini SOP kan? So setiap pengunjung kena tulis nama kan kalau mau duduk sini. Okey, terima kasih. Panas sudah gadis kira. Berapa suhumu kira? Oh, 36. Maintain. Walaupun berpusing-pusing Teruskan, tadi. teruskan. Kita mau pergi sebelah sana tapi kira. Sini, kau perasan ke kira? Anda perasan? Tak perasan? Aku kisah tahu. Okey guys, sebelum kami masuk sana, kami mau tunjuk sikit dia punya pemandangan. Kau perasan kira di belakang tu terlalu ramai. Ada sesuatu, ada tarikan satu, ada daya tarikan di gerai sebelah sini. Tarikan dan ada makanan yang memang menjadi tumpuan orang ramai. Jadi favorite. Tengok okey, nama memang legend. Nama memang legend. Kau tahu apa nama gerai ni? Tak tahu. Sebab aku masih muda, Cik. Gerai Mas Joko. Jadi ini rupanya gerai Mas Joko. Saya pernah datang sini, tapi buat tak tahu. Mana tahu boleh orang-orang yang sedang watching boleh jawabkan. Okey, kamu tahu di sini adalah gerai Mas Joko. Berbanding daripada depan tadi kami jalan sampai ke sini, ini antara kedai yang paling ramai pengunjung. Kita tak tahu, memang itulah salah satu tarikan dan orang Sandakan memang suka tempat yang ramai pengunjung kerana orang boleh katakan di situ tempat tu memang sedap makanan dia. Sedap makanan dia. So kita tengok si Kira. Kita rungkai dulu. Mungkin kita boleh terus jumpa Abang Joko. Ya, mungkin dia ke tu? Mungkin sebab nama biasa lekat dengan nama pemilik dia kan. Okey, kita tengok diorang tengah makan. Jangan kasih lama. Okey, ada lagi pengunjung rata-rata. Assalamualaikum. Adakah ini Mas Joko? Ya. Mas Joko. Inilah pemilik nama Mas Joko. Assalamualaikum. Teruskan menggoreng sambil-sambil kita tanya. Okey, gerai Mas Joko. Apa yang special gerai ni, Pak Abang Joko? Ya, sebab dalam banyak-banyak tempat ni paling ramai orang. Tak adil ni. Rezeki dapat, alhamdulillah. Spesial nasinya sama bakso. Wah, yang spesial di sini Wow, nasi nasinya bakso, gado-gado. Wow, memang sebab itulah jadi pilihan kan. Rata-rata yang order tu memang bakso, gado-gado, nasi goreng. Wow. Sekarang Mas Joko sedang siapkan nasi goreng. Inilah nasi goreng tu. Okay guys, apa yang menjadi tumpuan Kira di sini? Dia goreng nasi, bukan sedikit ya. Dia goreng Tambah lagi. sekian ramai. Jadi Ramai? sekian ramai, sekian banyak. Sekian ramai pun. Iyalah ramai lah kan pengunjung. Sekian ramai lah. Okey. Makanan dia Sekian memang banyak. Jadi kita tahu tempat ini memang akan menjadi tumpuan. Sebab cara dia menggoreng itu bukan sikit. Yes, betul. jadi Tengok. Wow, sekali dia tuang dia punya sos ataupun bumbu dia. Ya. Apa nama nasi goreng? Nasi goreng Mas Joko lah. Kau tengok, ini betul main campak. Main tabur saja. Dia bilang sebut saya nasi goreng Mas Joko, orang semua akan tahu. Ya, jadi memang tempat ini memang legend boleh saya lah. kata inilah nasi goreng Mas Joko. Ataupun kalau dia tengah buat air, inilah air Mas Joko. Kalau dia tengah buat cendol, inilah cendol Mas Joko. Tapi sebab mungkin- yang buat tu Mas Joko. Mas Joko semua, tapi mungkin kita boleh bertemu dengan dia punya Siapa? pekerja di sini. Pekerja. Okey, sebelum kita jumpa. Sebelum kita jumpa. Mas Joko, apa nama yang bekerja di sini? Ada anak-anak juga ke? Ahli keluarga? Ada anak. Yang mana satu anak? Yang mana satu anak dia? Okey, right. Kita jumpa anaknya dulu. Boleh ya, Mas Joko? Abang Joko? Abang Jokowi. Inilah ini. Ini kan anak dia. Yang Ya. paling sulung ke yang paling bungsu ni? Oh, yang sulung. Yang sulung. Daripada berapa beradik? 2 orang adik-beradik. 2 beradik. Okey. Alhamdulillah rezeki turun pada anak betul-betul ni. Aku mau tanya, sejak bila berniaga di gerai Mas Joko? Sejak bila? Ya. Sejak sebelum lahir lagi. Okey, berapa umur Mas Joko? umur anak sulung Mas Joko ni? 25 tahun. 25. Okey. Anggaran Mas Joko berniaga bila? Dalam 30 tahun lebih. Okey. Mas Joko masih lagi bercita-cita. Dia masih bercita-cinta lagi. Oh, sudah diceritakan begitu. Aku jadi ingatkan sekarang masih bercinta-cinta. Tidaklah. Oh, jangan. Jadi dia mencari pasangan. Ya. Ceritanya zaman Mas Joko bercinta-cinta lagi dia berniaga di Dia sini sudah berniaga di sampailah sini. ada anak dia. Sampailah. Siapa nama? Nurul. Nurul. Kita panggil Kak Sampai lagi Kak Nurul. Nurul. Okey, alright.
Okey, ambil duit 18. 6,5. Okey, kasih balance dulu. So, memang perniagaan di sini coto, bakso, nasi goreng, coto pun ada. Dengan gado-gado tadi kan? Kalau mau tengok pembuat gado-gado tu nah. Nah. Dia guna menu. Okey, right, kita tengok. Guna menu. Oh. Aku rasa macam terpacak orang tu tadi situ. Ini apa? Coto. Ini coto. Okey, kita tengok macam mana gado-gado dihasilkan. Wow, apa ni? Okey, warga Sandakan, kalau kamu tengok, ini teknik yang sangat, bagi saya lah, saya jarang sebenarnya nampak teknik yang ala tradisi ni. Dia bukan tumbuk. Dia gaul ke ataupun kita panggil ini apa? Kita tengah buat apa ni? Gado-gado. Okey, iyalah proses apa kita panggil? Membuka Menumbuk kah, mengadun kah? atau mengisar kah? Oh. Okey, boleh kata Kira, dia macam mengisar lah bah, tapi dia menggunakan tangan. tapi teknik dia tidak gunakan mesin. Ya, dia menggunakan tangan. Dia tidak guna blender, dia guna tangan, tetapi menggunakan satu, macam lesung lah. Ya, macam lesung lah. Lesung yang khusus untuk Mengisar lah, menumbuk, ya. untuk menumbuk. Ya. Pendek kata untuk menghasilkan kacang-kacang. Kuah kacang kan? Ya. Okey, kita tengok. Kalau kita buat ni, dalam bekas ni untuk berapa gado-gado boleh siap? Untuk berapa kegunaan gado-gado? 5 piring. Oh, banyak ni untuk 5 piring. Wow. So ini yang legend bagi gerai Mas Joko. Bukan saja nasi goreng air tangan Mas Joko ataupun dia punya bakso dan coto, tapi gado-gado dia. Gado-gado dia apa tuh macam tradisi yang dulu-dulu. Ya, betul. Dia tidak menggunakan yang blend. Yes, yang macam dia yang kita tahu mengekalkan sekarang. Dia tradisi. mengekalkan tradisi dia. Dan benda ni, okey, kalau dengar slang Mas Joko tadi, dia memang Mas Joko ni memang ala-ala Jawa kan? Jawa lah. Jawa. Jawa kah Mas Joko? Iya, betul Jawa. lah Mas Joko memang Jawa. Okey, kita apa pada Mas Joko? Pekerja atau Oh, pekerja. Dia punya suami. Ada isteri Mas Joko di sini? Anda mau tanya saja? Oh, tiada. Ada. Okey. Bawa. Okey, anda apa? So Kira, kita dapat tunjukkan tadi Mas Joko, silakan. Tadi Mas Joko tengah goreng, tengok berapi kan di belakang tu. Betul-betul berapi. Betul. Sangat unik cara dia buat. Lepas tu di sini pula dia menghasilkan kuah kacang rojak. Gado-gado. Rojak pula. Gado-gado. Sorry, ini untuk Mas Joko punya. Jadi percaya tempat ni menjadi tumpuan. Memang ada ramai orang di sini. Ya, ramai orang. Okey, right. Memang ramai orang. Mari kita tunjuk sikit di belakang tu Kira. Wow, penuh bah. Ini hanya di dalam ruang gerai Mas Joko saja. Tapi mungkin orang-orang yang kita tahu, orang-orang yang berkunjung di sini mungkin terikat dengan SOP. Jika tidak mungkin akan lebih sesak daripada mungkin. ini. Dapat saya bayangkan begitu. Ya. Kira. So ada lagi Kira mau try tanya siapa yang tengah makan gado-gado kah? Oh, ini Itulah mie dua goreng. depan makan gado-gado. Mana? Okey, right. Jom. Dia belum makan lagi Kira. Iya. Kita mau tanya yang sudah makan. Sekejap Kira. Nah, boleh kami tunjuk sedikit bagan? Boleh? Ini saja. Oh, inilah gado-gado. Kuah sandi. Ada keropok dan ada pergaduhan di dalam tu. Ya, ada pergaduhan. Gado-gado. Okey. Baik, kita tengok sebelah luar lagi kan. Alright. Jumpa lagi Nurul dan Mas Joko. Waalaikumsalam. Itulah. Apa ni? Terima kasih. Oh, terima kasih. Alright. Okey. Okey, terima kasih. So, kita ke lokasi yang terakhir mungkin maybe atau Okey, selesai sudah mungkin Kira. Selesai sudah. Pusing sudah kita satu kawasan pasar malam Sandakan ni. Memang sangat puas hati. Puas hati dan luas, banyak pilihan. Banyak pilihan, Banyak betul. pilihan dan paling best di sini keselamatan, kebersihan paling utama di sini. Ya, Jadi memang betul. kalau orang datang dari macam kita bawa orang luar ataupun keluarga datang daripada jauh di sini, kita tidak segan-segan memperkenalkan lagi Sandakan punya pasar malam. Betul. Kira mengingatkan saya fungsi White TV adalah untuk mengangkat nilai yang ada pada Sandakan. Ya.
Ya. Tak kira lah dia dari segi perniagaan, Ataupun tempat pelancongan, ataupun mungkin ada tempat menarik yes, begitu. tempat menarik ataupun aktiviti, Ya. mungkin ada sukan, Ya. apa-apa sajalah yang berkaitan dengan Sandakan. White TV sebenarnya memang mahu masyarakat di luar sana bukan sejak di Sandakan dapat lihat keunikan atau kelebihan yang ada di Iya, Sandakan. dan paling best guys di sini orang-orang Sandakan dia semua mematuhi SOP. Mematuhi SOP, peniaga-peniaga dia mematuhi SOP. Jadi kita tahu kita jaga kita hapuskan rantaian COVID-19. Ya, itu disebabkan oleh pandemik COVID-19. Tetapi pandemik COVID-19 tidak menghalang kita untuk terus bekerja, untuk terus berusaha, dan White TV mengambil pendekatan supaya peniaga-peniaga yang terkesan dengan pandemik ini tidak terhenti, dan kerajaan memang mengambil langkah yang sangat baik, sangat berkesan, memberi ruang kepada peniaga untuk terus menjalankan perniagaan, meningkatkan kembali ekonomi keluarga, dan diorang boleh berniaga asalkan mereka mematuhi peraturan dan SOP yang telah ditetapkan. So di sini sama juga, antara tempat yang menjadi tumpuan adalah ikan bakar, di ujung sana ada air kelapa dan cendol, dan di sini senarai harga makan dan minum. Apa nama kedai ini? Apa nih yang bisa diterapkan? Alright, Jadi mungkin kita akan putuskan di mana? Di tengah-tengah jalan. di sini lah ini. Sampai sudah. Kembali Ada mau cakap? di situ. Sudah? Alright. Terima kasih. Okay, right. Thank you guys yang terus setia bersama dengan White TV. Ya. Kami bermula di sini tadi daripada peniaga-peniaga, ada cakoy, terang Ya, bulan peniaga-peniaga ataupun apa balik, kuih lah. ada pisang goreng, Dan ada ke bakar-bakar. kacang rebus. Lepas tu kita ke bakar-bakar. Lepas tu ada bakar-bakar di sebelah sana. Lepas tu bakar-bakar kita pergi bandel. Lepas tu ada bandel. Dan kita And pergi then, makan makanan yang makan ikan goreng-goreng bakar, lah tadi. yang goreng-goreng, dan last kali tadi Mas gerai Joko. Mas Joko. Sebab kita boleh katakan gerai Mas Joko juga antara menjadi tumpuan. Selepas kita cerita Pak Harun tadi, gerai Mas Joko sebenarnya menjadi tumpuan kerana memang sedap lah. Ya, Sebab makanan ramai dia orang di sedap, situ. ramai orang. Tapi yang legend di sini ada Pak Harun dengan isterinya Haja Rokia. Haja Rukia. Jadi dengan ada gerai tadi Makcik Martia dengan anak dia. Lepas tu kita ke depan lagi ada kedai ikan bakar, ada bakso. And then sampai di sini kita ada air minum. Air minum dan juga mungkin ada makanan-makanan ABC kali. ringan yang di sini. Air ya, kelapa, makan-makan. lepas tu bakar-bakar balik. Di Ya. sini mungkin makanan laut, tempat dorang stay. Di situ kru kami sedang Ya, Kuwait stay. TV. And then di hujung sana tadi gerai Kedai cakoy yang legend, tapi kami tidak tutup. dapat bertemu ramai. Iya, dengan Jadi dia. mungkin bang sampai sini saja kita. Iya. Oke, apa-apapun teruskan sokong White TV Iya. dan TV Sandakan. Betul, Kira. Jangan lupa follow kami punya channel YouTube, Betul. cari White TV. Okey, sebut siapa pasal YouTube tadi. Okey guys, kami mohon maaf sangat-sangat kerana kami mengalami masalah teknikal yang sangat kami tidak mampu untuk atasi. Sampaikan kami terpaksa buat balik channel YouTube kami, Instagram kami, Twitter kami dan TikTok White TV. Jadi kami rasa itu adalah cabaran yang sangat besar bagi White TV yang baru mahu tumbuh ni, yang baru mahu hidup, tetapi sudah diduga dengan cabaran kami punya platform dan mungkin yang perkara ditutup. itu memang kita tak dapat elak, jadi kami terpaksa Betul. membuat. Jadi kami buat balik. teruskan sokongan anda. Kamu kena sokong, terus follow, like, share konten White TV di dalam Facebook page ini. Ya. Dan kami sebenarnya berusaha untuk mengumpul kembali 100 subscriber yang terawal di dalam White TV. Oh ya, White YouTube. TV channel. YouTube Dan White lagi TV. satu ya guys, boleh tinggalkan ruangan komen mana lagi tempat-tempat menarik dan paling tempat yang legend. Gitu. Kami diserang asap. Okey, tapi tak apa, inilah suasana yang kami perlu harungi berada di tapak pasar malam Sandakan ni. Jadi ulang balik, tolong bantu kami untuk teruskan kutipan subscriber seramai 100 subscribers di YouTube kami, dan jangan lupa terus like, share, follow kami di mana? Di Instagram, Twitter dan TikTok. Okey, sekarang yang maintain sekarang Facebook page ni saja. Okey, terima kasih kerana terus menyokong kami. Jadi itu saja. Okey, Kan, Kira? sekat berita palsu. Sebar Sebar berita betul. Teruskan sokong White TV Ya, dan TV Sandakan. Betul. Dan mungkin sampai sini saja. Ya, itu saja yang masa yang kami ada. Kami perlu rehat. Assalamualaikum. Jumpa lagi Bye-bye. dan bye-bye. #TV Sandakan.